Hey, bisnya kau izinai nuwakan dang leh. Mana? Bisa tuh ngipatin nuwakan mana? Hot, kau nanggu. Kau belas ulta parce, bisa kau zengi sana apa ni nuwa? Kau dong, kau bongkar deh. Apa ini? Kau. Daniel, mana mau nanggu zakup siapa? Jamba, nak share minyak saja. Hei, jamba, numpas isu, kena gun, cerita. Ay, masa kubiye, surga kubiko. Apa? Pipir pipir aku surga ini nak kalang nai. Wei, bater kaca ni, opsi aku tak rasa engkau surga ini kalang dengan dasi. Eh, bela mewul ke mon bunai singra pranaja kagun biye. Nengai nengku deng nama apa? Zengau zengau siaga ilang dengai. Zebu dabung se singra kaulapurku. Mana bunga? Zebu bungang lah ai. Tauro tau si zabai bai bla. Mana tauro zanango? Mana si belai zengau siaga inai. Maapa maapa suku bazi bu kunu horupera. Election pun nengai di nesu pir pir lagai pini deng deng. Bukunang ai. Puli sumpoi ene bukuba. Eh, bidis si gigi neng sirkau. Tahu onji maaf sih jeng nurai lah ini. Saya gay deng sih kuna buku opin nanggau. Oh. Ayai. Ay. Ayai. Sengau sih sih pilpilah gay nci neng sih kau. Bikulai mas ngai nanggau somai na. Pilpilah kau urai na niung ciama. Hei, jumin sih. Gay nanggau lagi gay nanggau. Election ni semua orang Malay ni no permission gaya garap. Ia perlu bayi firfir lagi ni ayah ni dah ni giri. Ekor min cikgu nak sira. Supaya ni syarh min. Sungguhlah mata pada agak bilai. Supaya belak saja belak nama rapsna. Kerip pun rapa nerang hendak gaya nak sinau firfir lagi ni badong. Hisap lapir dengan nak sira. Gasi BTC awi bayi firfir lagi ni awi sebang rangkat deng. BTC awi thamzau dah ini review kami. Kami gongsi awi bazikan gaya blabu firfir lagi gongsi awi zusi homblabu. Oi. Thamdu jadi ini jenis itu bajing sanjat boleh? 1,52,100. Ada jusing sanjat bu? Ayo 1,54,10,000. Hen babi rancu bu bung mana? Sungguh aku sengah aku siaga gay deng deng sura, lazat deng sura. Buku bapa puli sompoi hen nanai segi lebu deng sura. Ang biji ku dah bung kadung mana? Dah, cerita ni deng sura ku. One board one job, seluruh jenis buk cincang bayar nama berapa deng sura bu? Mena le, mena. Terus lagi ka, sih ni bukan sakri kebaya ini. Anak gua jaga, paglap paglap lagi. Eh jam apa? Job ni di kau mahu sekian sahaja. Eh kau tenar lagi semua na. Bisnis job ni macam apa? Job mana sakri? Swargari sakri. Swargari sakri ya, lo job nunga. Zaki zaya semua sini bereka nunga. Kamu ni mau na, nairang kamu ini hanya ane job. Kenapa bapa mohon? One pot one job ni kisah sen. Semua sini mana betah kini sibuk ni. Hangat hanya ni rah, hanya ini batera khusus punya jadi. Nungsini orang nak pelan ane. Sokri sakri mana kalau sakri mana? Kamani gaya le, nungsini pun naya. Sorokar kau jeng dudap singgal. Raja ni kung taisi mungkin nama kau nungsil lay. Orang kung bayi tanem naya. Raja raja, azai kau onsai gan, besi zagan. Nungsini betu gadu gadu pun naya. Zabb kamani hua. Hey, tau? Layar bayi tanem apa bisurjung? Nubai semua na, bisni bi bahar kau. Zukti pinarau gaya bla, dibdini bisna. Derana naya kau serama mau gan, bini zabb santau gaya. Serkuba mungsunai lo. Mata bungna hawa unu bisil lay. Raja raja pera bisnya aku laku kunu berkhazibai. Jere berjerau bersulai ni lugu naik kunu nanai koruplanek kamanihilah bisnya. Tua somai naza hapje kubu kuhinse. Oh, hatu ada ya? Deh.